Okey, sekarang ni kita buat, kita ada tour visit di Alibaba. Saya boleh sambung video yang kedua. So basically syarikat ni memang agak menarik dan unik, syarikat Alibaba ni. Mereka bukanlah syarikat yang mengeluarkan produk. Mereka adalah lebih tertumpu kepada services, perkhidmatan, e-commerce. Jadi antara orang kata benefit lah sebagai staff Alibaba di sini, seperti yang diberitahu oleh mereka punya staff bahawa mereka dalam satu tahun mereka ada 3 jam compulsory perlu membuat kerja amat, orang kata society works, yang diwajibkan kepada setiap staff di Alibaba. Dalam setahun mereka perlu menghabiskan 3 jam kerja-kerja amal sebagai salah satu KPI bagi mereka. Tu yang pertama lah. Dan di Alibaba sendiri, okay, mereka ada orang kata gym. Di tempat pejabat mereka, mereka ada satu dewan makan yang besar, mereka ada library, mereka ada tempat massage. Basically, benda ni tidak free, tidak percuma kepada staff, tetapi charge yang dikenakan kepada staff adalah sangat murah berbanding di luar. Mereka boleh subscribe gym di Alibaba dengan harga yang murah daripada harga di luar lah. Dan yang menariknya, Alibaba ni dia tidak menekankan tempoh kerja yang orang kata strict macam 8 ke 5, 9 ke 6. Mereka ada hari-hari yang mana mereka memberi peluang kepada staff mereka. Katalah hari tu staff tu kata moody, stress. So mereka boleh menghabiskan masa mereka pergi ke Alibaba ni di kawasan. Macam contohnya kalau stress nak pergi mengurut ke apa ke, pergi ke tempat urut dalam Alibaba ni untuk meriliskan stress tu. Okay? Jadi mereka tidak strict kepada kerja 8 sampai 5 ataupun 9 sampai 6. Itu antara kelebihan staff Alibaba. Dan mereka ada contohnya 10 Mei ini, bermula tahun ini, mereka akan buat satu family day besar-besaran kepada staff mereka. Dan mereka menggalakkan staff mereka kalau nak berkahwin, yang nak berkahwin pada tahun ini, untuk berkahwin pada 10 Mei di HQ Alibaba. Jadi setiap tahun mereka akan buat family day macam ni. Ada buat wedding day untuk staff-staff mereka menyambut orang kata perkahwinan di pejabat HQ Alibaba sendiri. Jadi ini satu orang kata benda yang menarik lah. Okay. So this is Bingjiang campus for B2B, and we have another campus. Okay. So right now in Jack Ma is working in another campus. Oh, before campuses. I think before they have move on this Taobao and Tmall business from this place to the Xixi, and Jack Ma is working in the first the building. Yeah, seven level. Okay. Okay. Now he is working elsewhere. Yeah, but actually they are not staying in the Hangzhou, because you know this time, you know, from the last 2 years, he always working just like the your PM, maybe the Queen of the UK, and President Trump. So they do this social network. Yes, correct. Yeah. Okay. Okay.